buat lawan, bukan buat tanaman. Lagi lagi. Pasangan Uman. Udah itu. Awas tangan, Wan. Awas tangan, Muman. Awas tangan, Muman. Jangan-jangan situ tadi. Nanti kecoh aja, turunkan aja. Jangan lewat, tangan Uman. Tangan dari situ kau. As tangan Uman. As. As tangan Uman, tangan Uman, man, tangan Uman. Tangan Uman.